Yeah, apa target kau dalam PMPC? Menang ah. Assalamualaikum. Ada sayang, ada. Target nak dapat sangkong. Kenapa sangkong? Kasi ganahan. Bang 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 gaming. Pulus, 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 pulus. Kau gempak sikit. It's my life. Tapi tanya juga. Wee, suara squad lu. Depan kau sangkon. Buah belakang lu, lu pergi je. Ni bawa pergi. First blood. Oh, dah. Ratatouille. I didn't with that. Watch out. On the way, jom. Eh, ada belakang you. Eh, go. Kena. Don't worry, I cover you. Tak ada lah gudang, cah. Tipu. Eh, tak tipu. Dia. Ni siapa smoke ni? Watch out. Tipu. Tak ada lah kena KS. Dia kau ngamuk. Tak ada KS. Tipu. It is human reactions. Hello tu. Tembak apa Raju? Kejap, jap, nak relax. Watch out. Wow. Memang belagak. Wow. Pers 8 satu. Tak ada. Ada. Blue coklat sikit. Ke pos 8. Nampak tak tu? Tu tu cepat tu. Cepat dapat. Oh, berapa lawa tak ada lawa ni. Menangis lu. Dadah tu Aliza, thank you. Ada step tengah. Hmm? Ada step kat tengah. Depan, depan. Oh, bang. Enemy tapi macam bot. Cakap-cakap orang bot eh, Ijah. Mana ada? Dia jalan macam bot. Rizman Rokos. Enemy ke bot? Ni siapa nak skor 3, skor 4 ni? Ada orang. Eh, boy! Sakit! Mark the location. Silakan! Bot tembak Ica. It's my life. Ah, meninggal lu. M4. Otak dia lah semua M4. Kena rembat! Hai. M4 pun nak rembat ke sangkon? Ada dua tu. Ya. Yeah. Masalahnya itu tak ada peluru pun M4 tu kenapa nak ambil? Tekan laju sangat lu. Saja. Oi, ada orang oi kat sini. Empat. Ada ibu-ibu guys. Sam red bomb. Pandai drop sangkon. Oh, ada dah. Nampak ke chicken? Sombong amat. It's okay, it's okay, it's okay. Kamu hilang secara tiba-tiba. Sini game ni tak betul lagi. Eh.
update drop ah. Watch out. Memang ni tu. Memang terkejut. Eh, terkejutlah. Eh, mana yang tembak saya tadi? Terkejut. Silu, orang tampan ku lawan meninggal ku, dede, istipar ku, kalau mau ku mati muda. Let's go! India. Easy peasy. Okay. Dah ready ke? Yeah, NPC. Yeah, aku always ready. Always ready eh. Apa target kau dalam NPC? Menang ah. Menang. Champion. Apa susah? Sombong amat. Cabaran yang kau hadapi. Ha. Cabaran yang kau hadapi. Drop spot kena kacau lagi. Rotation. Macam mana rotation? Okay, okay. Tak pasti lah dok. Sebab si screen semua main bapa. Tak ada yang main betul-betul eh? Tak ada yang main betul-betul lagi. Kau kenapa ni? So target memang champion lah. Yelah, siapa target nak nombor 2? Oh, we said con. Eh, ada stack. Kita tembak dah yang menyawa tu mana. Di belakang. Ini lah masa enggak. Lagi tu. Mana tembak kita tadi? Ada orang dekat lah. Apa tadi dua orang yang tembak jauh tadi? Han, bukit kot. Hilang. Eh! Bukan! Bukan. Kami lari-lari lah. Lari lah. Boy, dua orang lagi. Kat atas eh? Seorang kat dalam panel, seorang kat pondok. Oh, gitu dah. Apa itu? Oh, astaga, dia camp. Cari dia, cari dia. Apa itu dalam panel? Anjay. Dia mau main ni. Woi, atap pokok. What? Oi. Kidal lu. Ya Allah.
mark the location. Atas pokok dia duduk. Terima kasih. Kau lah sahabat sejati aku. Apa punya? Tak patutlah dia duduk atas pokok. Rupanya otak dia.